we are going to continue with chapter 2. Okay, so in the chapter 2, you will learn about the number systems and digital codes. Okay, so this is the subtopics lah yang kamu akan belajar dalam chapter 2. Okay, which is first, okay, we're going to look at the decimals numbers, binary number, hexadecimal number, and octal number. Okay, and one after that, once we dah kenal apakah itu binary number, apakah itu hexadecimal number, what is the octal number, then after that we're going to do a numbers conversion, di mana we're going to convert a number from decimal to binary ataupun decimal to hexadecimal, hexadecimal to binary, etc. Okay, so by using this number conversion, hopefully that you can know how to do a conversion lah daripada satu numbers to another numbers. And then last but not least, we are going to look at the binary arithmetics. Okay, arithmetics is a process where you're going to do the addition, subtraction, multiplication, and division by using a binary numbers. And last but not least is a binary codes. Okay, we have a few binary codes available out there. Okay, we're going to look at these binary codes and we are going to use it and try to how to write a binary codes. Okay, so without further ado, let's look at the number system. Okay, so actually a number system is a way, okay, to represent the numbers. Okay, so sistem nombor ni adalah salah satu cara kamu nak represent nombor sama ada dalam bentuk asas 2, asas 4, asas 8, asas 10 and any basis. Okay, so let's look at the decimals number. Okay, the decimal number use a base 10 system. Okay, guna asas 10. Okay, so this is a decimal number is a number that we usually or we always use in our daily life. Okay, setiap hari kita akan guna decimal number. Okay, in this decimal number there will be a 10 digits ataupun symbols, kita panggil simbol, which is daripada 0, 1, 2, 3, 4 sampai 9. Okay, so you have a total of 10 digits ataupun 10 symbol to represent a decimal numbers. Okay, so the value of the digit is determined by its position in the numbers. Okay, for example, to express the quantity 23. Okay, so digit position in this digit here will represent sama ada dia adalah bentuk nombor sar ataupun ones, puluh, tens, thousand, hundreds, and etc. Okay, in this case here, kita nak represent nombor 23. So this is the sar lah ataupun ones. Okay, which is this sar here, kalau kita darab dia punya weight, the weight is a 10 power of 0. 10 power of 0 sama dengan 1. Okay, so by right, this is a 10 power of 0. And this weight here, untuk puluh is 10 power of 1. So that's why kat sini 10 kuasa 1 adalah 10. 10 kuasa 0 adalah 1. Okay, so this is the asas lah macam mana kita nak buat number conversion. Okay, so we need to know the location. Okay, based on this location here, kita kena tahu dia punya weightage. Okay, started from the right to the left, the weight will keep increased by 1 regardless of the base that we're going to use. Okay, untuk base 10, okay, dia punya apa ni, nombor dia adalah 10 kuasa 0 lah. Okay, 10 kuasa n. Untuk base 2, okay, so dia punya weightage is a 2 power of n. Okay, 2 asas n. Okay, 2 power of n. So regardless of the base system, yang akan determine lah what is the weightage. Okay, so the position of each digit indicate the magnitude of the quantity and can be assigned by a weight. Okay, so this is the weight lah, weightage. Okay, so this weightage will keep increase but from right to the left. Okay, so the weight for the whole number, okay, ataupun kita panggil dia sebagai nombor bulat, are positive power of 10. Okay, that will be increased from right to the left, beginning from 10 power of 0 until 10 power of n. Okay, if you can see here, okay, so the weightage is started from 10 power of 0, which is 1. 10 power of 1, this is a 10 lah.
and this is a 100 and 1000, 10,000 and etc. So this is the decimal number punya weightage. Meanwhile, kalau kamu ada nombor perpuluhan or we call it as a fraction numbers, okay, the weight are negative power of 10. Okay, tadi weight dia adalah positive power of 10. Okay, tapi untuk nombor perpuluhan, okay, the weight is negative power of 10. Okay, that is decreased from the left to the right, beginning with 10 power of minus 1. Okay, so this is a 10 power of minus 1. Okay, it will keep decreasing to the right. Okay, so first what you're going to do is you need to locate the decimal point. Okay, so sama juga, regardless of any space, mula-mula kalau kamu ada fractional number, kamu kena find out the point here. Okay, sama ada dia binary point, hexadecimal point, octal point, kamu kena locate dia punya point kat sini. Okay, after that you can give the weightage. Okay, so 10 negatif 1 ni sebenarnya, okay, 10 kuasa negatif 1 is actually, kalau kamu you recall back, okay, masa kamu buat matematik dulu, okay, belajar matematik, this is actually 1/10 power of 1. Okay, 10 negatif 1 kita sama dengan 1 bahagi 10 kuasa 1, which is sama dengan 1/10 equivalent to 0.1. Sama juga lah dengan 10 negatif 2, which is sama dengan 1 bahagi 10 kuasa 2, okay, which is equivalent to 1/100, 0.01. Okay, asas yang lain pun sama jugalah. Okay, if the negative here, okay, you can assume that dia adalah bahagi macam ini untuk dapatkan dia punya positive power. Okay, so the value of the decimal number is a sum of the digit after each digit multiplied by its weights. Okay, so decimal number ni no problem because this we always use in our daily life. So saya just skip this part here. Okay. Okay, now we're going to focus on the binary numbers. Okay, so for the binary numbers, okay, use base 2 system. Okay, guna asas 2. Okay, so since it is a base 2 system, okay, so dia hanya ada 2 symbols or 2 digits. Okay, either kosong atau 1. Okay, so 2 digits or 2 symbols, 01. Okay, for example, 00, so this is to represent number kosong lah untuk decimal. 01 untuk represent number 1. 10, this is to represent number 2. 11 nombor 3, kalau nak represent number 4 is 100. 101 is 5, and this is a 6 and 7. Okay, so and the number will keep counting lah nanti. Okay, so the value of a bit is determined by its position in the number. Okay, sama jugalah. Value dia akan bergantung pada position of this bit here. Okay, sama ada dia. Okay, once you locate the position, then after that you need to multiply with the weight. Okay, so the position of bit 0 and 1 indicate its weights or a value within the number. Contoh, okay, you have a 1011.101. Okay, so kita tahu yang belah kiri ni, okay, so this is the whole number. Okay, so this is a nombor bulat. Yang ni whole number, nombor bulat. Okay, and then after this binary point, so this is a binary point lah. Okay, so this is a fractional number. Okay, which is nombor perpuluhan. Okay, for the whole numbers, okay, the weightage here, okay, started with 2 power of 0 and it will keep increasing to the left. Okay, so kamu tengok 2 kuasa 0, 2 kuasa 1, 2 kuasa 2, 2 kuasa 3. Kenapa 2 kuasa 0? Tadi 10 kuasa 0. Kenapa? Sebab D is a base 2. Okay, so the base 2
kenalah guna asas 2 kat sini. Okay, so 2 kuasa 0, 2 kuasa 1, 2 kuasa 2, 2 kuasa 3. Okay, meanwhile, for the fractional number, okay, so started with 2 minus 1, 2 minus power 2, 2 minus power 3. Okay, and then kamu darab dia punya weightage dan kamu dapatlah dia punya value dalam bentuk decimal selepas tu. Okay, so the rightmost bit is LSB. Okay, yang ni. Okay, kalau contohnya kamu ada 1011, saya tak ambil kira yang dia punya binary point ya. Okay, yang ni, bit yang ni, kita panggil dia sebagai least significant bit. Okay, least significant bit, dia punya weightage started with 2 power of 0. Okay, meanwhile, this is the MSB. Paling kanan sekali kita panggil dia sebagai most significant bit. Okay, so yang ni kalau kamu darab dia punya weightage, dia is 2 power of 0, 2 power of 1, 2 power of 2, 2 power of 3, ataupun kita boleh simplifykan dia sebagai 2 kuasa 0 sama dengan 1, 2 kuasa 1, 2, 4, 8, 32, 64 dan seterusnya. Okay, so this is the binary numbers. Okay, so the leftmost bit is the most significant bit. Okay, macam yang saya kata, yang ni kita panggil daripada sebagai most significant bit ataupun MSB, and this one here we call it as a least significant bit or LSB. Okay, so this is for the whole number lah, nombor bulat. Meanwhile, for the fractional number, okay, the weight are negative power of 2. Okay, that will decrease from left to the right, beginning with 2 power of minus 1, which is equal to 0.5. Okay, this macam ni lah. Okay, so this is a whole number and this is a negative power of 2. Okay, for the whole number, kalau kamu tengok 2 kuasa 0 ialah 1, 2 kuasa 1, 2, 2 kuasa 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256. Okay, kalau fractional number 2 negatif 1 sama dengan 1 bahagi dengan 2, which is 0.5. Yang ni 2 negatif 2 sama dengan 1 bahagi 2 kuasa 2. Okay, which is 1 bahagi 4, 0.25. And then seterusnya. So nanti later kamu kena guna yang ni untuk dapatkan dia punya value untuk tukar kepada decimal number. Okay. So now we are going to look at macam mana nak tukar binary ke nombor decimal. Okay, how to convert from binary to decimal. Okay, so the decimal value of any binary number can be found by adding all the weight, okay, adding the weight of all bits that are ones and discarding the weight of all bits that are zero. Maksudnya kat sini, okay, kamu darab dia punya weightage and tambahkan semuanya sekali. Okay, so for example, okay, you're going to convert the binary whole number. Okay, given that 11011101. Okay, dapatkan, tukarkan dia ke dalam bentuk decimal. Okay, kamu ada yang ni value 1101. 101. This asas 2. Okay, dapatkan dia apakah dalam asas 10. Okay, macam mana nak buat? Okay, mula-mula what you going to do is identify dulu yang mana MSB, yang mana LSB. Okay, so this is LSB, least significant bit. Okay, since this is tak ada decimal binary point number. Okay, so this is a nombor bulat lah. Okay, so LSB is 2 power of 0 lah. Okay, and then the weightage will keep increasing to the right. Okay, 2 kuasa 0, 2 power of 1, 2 power of 2, 2 power of 3, 2 power of 4, and 2 power of 5, and 2 power of 6. And then, lepas tu nak buat apa?
Okey, kamu darabnya ni. Yang ni darab pula dengan dia punya bit. 200 darab dengan 1 tambah dengan 201 darab dengan 0 tambah dengan 202 darab 1 tambahkan semua sekali. Okey, once kamu dah tambah, okey, darabkan and tambah and the hasil jadi is 109 adalah asas 10. Okey, ataupun cara paling mudah sekali, okey, so kamu dah tahu yang ni 200, so yang ni adalah 1 lah. 2, 4, 8, 16, 32, 64. Okey, so kamu dapatkan dulu dia punya weightage. Okey, lepas tu nak buat apa? Tambahlah. Tambah yang mana yang ada 1 je. Okey, yang dia punya bit 1. So 1 tambah dengan 4 tambah dengan 8 tambah 32 tambah 64 dan kamu akan dapat 109. So this is a jawapan dalam bentuk decimal. Okey, so daripada binary nak tukar kepada decimal, okey, kamu kena darabkan dia punya weight. Okey, dia punya pemberat dia. Okey, darab dia punya pemberat. Okey, ada soalan sampai sini? Doktor, kalau macam keluar soalan, dia tekan kalkulator ke kena buat jalan kira juga? Kena buat jalan kira, tak boleh tekan kalkulator. Sebab ni kalau tak silap saya, kelas ni kalkulator tak dibenarkan. Okey, sebab ni kalau kalkulator kan kamu boleh terus tukar kan. Dia ada mode dia untuk kamu tukar daripada decimal kepada binary, binary ke hexa, ada di kalkulator. So memang tak dibenarkan menggunakan kalkulator. Oh, memang tak dibenarkan pakai kalkulator, Doktor? Ya, betul. Okey, so yang ni adalah daripada binary ke decimal. Okey, which is kamu kena dapatkan dia punya pemberat dulu. Okey, tambahkan dia punya pemberat. Okey. Next, kita tengok lagi satu. Another examples. Okey, kita banyak examples, don't worry. Okey, convert the fractional binary number 0.1011 ke decimal. Okey. So 0.1011, this base 2, tukarkan dia dalam decimal. Okay, so macam mana nak buat? Mula-mula, okay, locate dia punya binary point. Okay, so this is a nombor perpuluhan lah. Kamu identify, okay, dapatkan dia punya perpuluhan. So yang ni kamu tahu this is a negative 2 power of negative 1, 2 power of negative 2, 2 power of negative 3, and 2 power of negative 4. Okay, so kamu dapatkan dia punya pemberat. Okay, once you get the pemberat, and then you multiply lah, darab dengan dia punya bits. Okay, so kamu akan dapat 2 power negatif 1 ni adalah 0.5 lah. Okay, tambah dengan 2 power of negatif 3, so yang ni adalah 0.125, and tambahkan dengan 1 bahagi dengan 2/8, so this is 0.0625. Okay, and then you tambah semua sekali, so kamu akan dapat 0.6875. So this is the jawapan. Okay, so next. Okay, ini untuk yang nombor perpuluhan lah. Okay, so nombor perpuluhan dia quite tricky. Okay, so you need to find out what is the value for each of this negative power kat sini. Okay, and yang ni, okay, another question ya. Okay, masih lagi binary to decimal conversion. Okay, so sekarang ni, tadi kita buat nombor bulat, whole number, and then we will do the fractional number. Okay, now it is a combination of a fractional number and nombor bulat. Okay, so contoh 1011 darab dengan 10, so this is the number, binary number 1011.101, tukarkan ke dalam decimal. So macam mana nak buat?
Okay, sama juga. Okay, locate the decimal point. Binary point. Okay, sebab yang ni adalah binary. Okay, and then darabkan dia punya weightage. Okay, so yang ni kita tahulah 200 adalah 1, 2, 4, 8. Okay, so kamu dah tahu 8 tambah 2 tambah 1. Okay, sekarang ni nak dapatkan yang ni. Okay, so yang ni adalah 0.5. Yang ni 0.125. And yang ni 0. Berapa yang ni? Sorry. Yang ni 0.25. Sebab bahagi dengan 5 ya. Bahagi dengan 2. So yang ni 0.125. Okay, so tambah dengan 0.5 tambah 0.125. So kamu tambah 8 tambah 2, 10 tambah 1, 11, which is 11. 0.5 tambah dengan 1.265. So kamu dapat 0.625. So this is the jawapan. Okay, don't worry. Masa soalan nanti, soalan exam ataupun soalan test, okay, dia punya value ni tak adalah sampai 2 power of -5, 2 power of -10. Okay, which so mungkin sampai 3 tepat perpuluhan ataupun 4 perpuluhan paling banyak pun. Okay, kalau tidak penat juga nanti kamu nak dapatkan dia punya pemberat nanti. Doktor, saya nak tanya satu Ya. lagi kan. Untuk final exam, untuk test kan. Ini semua kena tulis kan? Bukan multiple choice question kan? Ya, betul. Semua kena tulis, semua kena kira lah. Kamu kena tulis, kamu kena tunjukkan di kamu punya jalan kerja. Okey, kalau tak tunjukkan jalan kerja, kamu tunjukkan markah je. Okey, sebabnya tapi saya rasa semester ni kita akan buat face to face, which is tak ada masalah lah. Kalau online tu Final face to face? Final face to face. Kalau memang dah keluar dah guideline final untuk semester ni face to face. Itu Okay. first time tu. Tu lah, first time. Exam. Face to face exam. Orang tak pernah face to face exam. Ya ke? Okey, Tak so pernah. sebabnya perdana pun dah memang saya kena edit ni nanti sebab saya tengah record. Okey, Okey, recording. Kalau calculator basic pun tak boleh doktor yang tak ada conversion. Memang tak dibenarkan. Memang dalam soalan tu nanti. Okay, so this untuk binary to decimal conversion. Okay, saya rasa tak ada masalah untuk tukar daripada binary ke decimal sebabnya kamu hanya perlu tahu dia punya weightage. Okay, once you get the weightage and then you sum that up dan kamu dapat dia punya decimal numbers. Okay, and now we are going to look at macam mana nak tukar. Okay, kamu dah ada nombor decimal. Okay, kamu nak tukar ke binary. Okay, so saya bahagikan dia kepada dua bahagian. Okay, satu untuk whole number, nombor bulat. Satu lagi untuk fraction number, nombor perpuluhan. Sebabnya dia punya method berbeza. Nombor bulat, okay, for the whole number, okay, we are going to use this method. Okay, repeated division by 2 methods. Okay, so what are you going to do? Okay, so yang ni selalunya lah apa yang saya buat. Okay, saya bahagikan dia kepada 3 kolom. Okay, so yang ni saya panggilkan dia sebagai quotient Q. Sini remainder. Okay, and then this is the ni lah nombor kita. Okay, this is the decimal number. Alright, so mula-mula first what you're going to do here is you need to dividing the decimal number by 2. Okay, contohlah 10. Asal 10. Okay, dapatkan dalam base 2. So mula-mula apa kamu kena buat 10. Okay,
Okay, so this is decimal ni tempat kita nak divide lah. 10 bahagi dengan 2. Okay, 10 bahagi 2, Q is a quotient which is a result of division lah, hasil bahagi. So kamu akan dapat 5. Okay, ada baki tak? Tak ada baki, so kamu jadikan dia kosong. Okay, so what happened? Next step, repeating dividing each resulting quotient by 2 until there is zero whole number quotient. Okay, kamu repeat sampailah dia punya hasil bahagi ni sama dengan kosong. Okay, yang ni masih ada 5, betul tak? Okay, so this is the first sequence. Okay, masih lagi quotient, ada lagi value. So apa nak kena buat? Bahagi lagi. 5 bahagi 2. Okay, kamu dapat berapa? 2. Ada baki? Ada 1. Okay, so yang ni masih lagi ada value. So bahagi lagi. 2 bahagi 2. So Q sama dengan apa? 1. Ada remainder? Tak ada remainder. Okay, since yang ni masih lagi ada value 1. Okay, so bahagi lagi. 1 bahagi 2. Okay, so yang ni kosong. Ada remainder tak? Ada 1. Okay, until your Q kat sini sama dengan kosong. Lepas tu apa kamu buat? Kamu stop. Okay, kat sini kita dah stop. Kenapa stop? Sebab Q dah sama dengan kosong. Okay, the quotient kat sini sama dengan kosong. Okay, next. Nak buat apa pula tu? Okay, so take the remainders, generate from division and form the binary numbers. Okay, so this remainder here akan jadi kamu punya binary numbers ni nanti. Okay, macam mana kita nak form? Okay, kita akan form from, okay, so kita akan ambil daripada sini ke sini. Okay, so this is your LSB and this is your MSB. Okay, the first ni kita jadikan dia LSB and this is become your MSB. So kamu akan dapat, okay, 10 kuasa 10, 10 asas 10, tukarkan kepada binary, kamu akan dapat 1010. Okay, ataupun daripada MSB ke LSB pun boleh. Yang penting yang ni MSB, yang first remainder adalah LSB. Okay, betul tak 1010 ni sama dengan 10? Okay, macam mana nak buat? Darab dia punya weightage. 1, 2, 4, 8. Okay, so 8 tambah 2 betul sama dengan 10. So, cara kamu betul. Okay, so the ni betul lah. Okay, kamu punya nombor binary yang kamu dapat menggunakan repeated by 2 method adalah betul. Okay, so this is the first method lah. Okay, which is kamu kena guna division by 2 method. Okay, yang ni untuk siapa yang masih nak belajar nak tukarkan. Okay, pada yang mereka dah tahu macam mana nak tukarkan, okay, why not we just use the weightage system? Okay, tak perlu pun guna division by 2 method ni. Terus guna dia punya weightage system. Okay, so sama juga. Okay, kamu nak tukarkan 10 base 10 ke binary number. Macam mana nak buat? Okay, so mula-mula kita dapatkan dia punya weightage system. Okay, 1, 2001, 202 is 2, 4, 8, 16. Okay, sekarang ni kamu 10. So 16 surely tak ada. Okay, so 16 ni adalah kosong. Sebab nak 10 saja, 16 dah lebih. Betul tak? So 16 differently you need to put 0 lah. Okay, so macam mana nak dapatkan 10 ni? Okay, kalau kamu tengok daripada dia punya weightage ni. Okay, kamu tengok 8, 4, 2, 1. Yang mana nak kena tambah? 8 tambah 2 sama dengan 10. So what you need to do? You need to put 1 lah. Dekat 8, 1. Dekat 2, 1. What about the rest? Yang lain kamu letak kosong. So terus kamu dapat base 2. Okay, so this is the second method lah.
yang lagi mudah lah. Okay, tak renyah orang panggil. Okay, the shortcut compare to kamu buat division by 2 method. Okay, which is kamu dapatkan dia punya weightage dulu, and then based on this weightage dapatkan dia punya this decimal number. Contoh, saya bagi contoh lain. Alright, kamu ada 37. Okay, dapatkan dalam base 2 berapa? Okay, kat mana saya nak conteng? Okay, saya conteng kat sini. Okay, so kita nak buat division by 2 method boleh, tapi panjanglah nanti. Okay, so yang ni kalau tengok yang ni tadi ada 1, 2, 3, 4 step baru dapat jawapan. Okay, kalau yang ni 1, 2, 3, 4, 5, 6 step baru dapat jawapan. Okay, so macam mana nak buat? Okay, kita pakai yang cara kedua. Okay, dapatkan dia punya weightage. Okay, saya tulis kat sini 1, 2, 4, 8, 16. Tak muat pula. Okay, saya tulis kat sini lah. Okay, 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64. Okay, kamu nak 37. Okay, so 64 punya weightage definitely kosong lah sebab dah terlebih. Okay, so sekarang ni 37. Okay, based on this number weightage kat sini, yang mana boleh tambah? Okay, so kamu tengok. Okay, 32. 32 dah dekat dengan 37. Okay, 37 tolak 32, kamu nak lagi 5. Okay, so kamu letak ini 32 sama dengan 1. Okay, now you need remaining 5. Okay, macam mana nak dapatkan 5? 4 tambah dengan 1. 1. Okay, yang lain nak buat macam mana? 16, 8, 2, letak kosong. Inilah jawapan dia. Okay, so this is how to convert from decimal to binary. Okay, first kamu boleh guna division by 2 methods. Okay, dapatkan divide, quotient, remainder, bahagikan dia sampailah dia apa ni? The quotient is sama dengan kosong. Then after that, from this remainder, kamu form your binary number started from MSB yang bawah sekali ni, and yang atas kali ni adalah the first remainder become your LSB. Okay, kalau tak nak buat macam ni, boleh pakai cara kedua. Okay, so this is an example by using the division by 2 method. Okay, so this is for the whole number ya. Okay, di mana sekarang ni kamu ada 12 asas 10 nak dapatkan dia punya binary. Okay, so saya just skip untuk yang first method, saya dapatkan terus yang second method yang lebih laju. Okay, so kita gunakan dia punya weightage 1, 2, 4, 8, 16. So 16 definitely Lebih. kosong lah. Dah terlebih sebab kamu nak 12 saja. Okay, macam mana nak dapatkan 12? 8 tambah dengan 4. 4. Ya. Okay, so yang ni 1, 1, the rest you put. Kosong. Okay, so this is the value. So, sama juga. Okay, so this is for the nombor bulat. Okay, semua boleh ya? Untuk nombor bulat? So far okay ya semua? Boleh. Okay, so now we move on to the next slide. Okay, which is this one is for the fractional numbers. Okay, so for the fractional number, okay, we are going to use the repeated multiplication by 2 method. Okay, tengok ya, nombor fractional kita kena darab dengan 2. Okay, yang tadi kita kena bahagi dengan 2. Okay, so apa yang nak kena buat? Okay, so multiply the decimal number by 2. Okay, kamu kena
So sama jugalah. Kita dapatkan 3 kolom. Okay. So this is the first column is multiply lah. Okay. And repeating by multiplying each resulting fractional part. Okay. So this is the fractional product FP. Okay. Hasil darab. Okay. Sampailah the fractional product produce 0. Okay. And then after the fractional product produce 0, take the carries. Okay. Then kamu ada satu lagi column. So this is we call it as a carries lah. Okay. Generated by the multiplication to form the binary number. Okay. The first carry. Nampak ni. Sekarang ni the first carry become the set M as MSB. So MSB yang first ni. Then next is LSB. Okay, kita tengok contoh. Okay, kamu ada 0.3125. Okay, 0.3125. Right. So sekarang ni nak darab dengan nak dapat base 2. Okay, macam mana nak buat? Okay, kita tengok yang cara pertama lah. Cara pertama, okay, gunakan multiply by 2 method. Cara kedua, kita boleh dapatkan dia punya weightage. Okay, by weightage. Okay, so kita tengok cara pertama. Okay, so multiply fractional products and this one here is carry. Okay, so multiply. So kamu ada 0.3125 darab dengan 2. Okay, 0.3125 kamu darab dengan 2. Okay, kamu do the multiplication, kamu akan dapat 0.625. So this is the fractional product. Okay, yang belakang ni ya. Yang belakang ni this is the FP. Okay, so this FP kamu kena bawa ke sini. Since this hasil darab dia tak sama dengan kosong, so kamu kena letak dekat sini. Okay, meanwhile, this one, this is the carry. Okay, so carry kamu letak dekat situ. Okay, so 6.25 masih lagi tak sama dengan kosong, kamu darab lagi dengan 2. So, kamu akan dapat 1.25. Okay, so this is a carry. And 0.25 masih tak sama dengan kosong, bawa multiply lagi. 0.25 darab 2, kamu akan dapat 0.5. Okay, so this is become the carry and this one akan jadi kat sini. So 0.5 darab 2, so now you get 1.0. Okay, when the fractional part sama dengan kosong, so kamu stop. Okay, so this is become. Okay, so macam mana nak form dia punya what we call here the binary numbers. Okay, so this is the MSB. The first carry become MSB and this is your LSB. So dia akan dapat 0.0101 base 2. Betul ke tak? Okay, macam mana nak tahu? Okay, kamu kena darab dengan ni lah. Dengan dia punya weightage. So kita tahu yang ni 2, -1, 2, -2, 2, -3 and this is 2, -4. So 2, -1 is 0.5. So this is 0.25. After that is 0.125 and then the next is 0.0625. Okay. So 0.0625 tambah dengan 0.025. Okay, so kamu tambah. So 5, 2, 6, 11. So kamu dapat 3125. jawapan dia sebaik. Okay, so weightage nak guna cara kedua pun boleh. Okay, first kamu kena ni lah. Okay, so this is the cara pertama. Cara kedua, okay, first kita buat macam ni lah. Okay, ada perpuluhan. Okay, so yang ni 0.5. Yang ni 0.25.
and then 0.125 0.0625. Okay, so sekarang ni kamu nak dapat 3.125. So yang ni, tapi yang ni payah sikit lah compare tu dengan dengan nombor bulat tadi. Okay, so kamu daripada 3.125. So yang ni definitely tak boleh lah sebab dia dah lebih. Okay, 0.25 boleh tak? Boleh sebabnya yang ni 3125. So kamu letak yang ni 1. Okay, kalau yang ni kamu letak 1 dah lebih sebab yang ni 2 campur ni dah 3, 5 tambah dengan 2 dah 7. So yang ni kosong. Okay, and then 0.25 campur dengan 0.0625. So kamu dapat ini jawapannya. Pun sama juga. Okay, so either way lah, sama ada kamu nak pakai cara pertama ataupun cara kedua. Okay, dua-dua pun saya terima. Okay, tapi untuk yang ni, okay, definitely paling mudah pakai cara yang kedua. Okay, untuk yang whole number better pakai cara kedua compared to cara yang pertama. Okay, any question? Untuk binary number. Okay, kita dah habis binary number. Nombor asas 2 dah habis. Next, kita nak masuk asas 8. Octal number. Any question? Okay. Okay, tak ada ya? Okay, so now let's move on to octal number. Okay, so this octal number use base 8. Okay, dia akan guna asas 8. Okay, since it is a asas 8, so dia ada 8 simbol ataupun 8 digits kita panggil daripada 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, nombor 8 tak ada dah. So, kalau nak represent nombor 8 dalam asas 8, dia akan jadi 1, 0. Okay, so this is asas 8. Okay, so this is yang ni untuk represent sama dengan. Okay, kalau 9, dia akan jadi 1, 1. Dan seterusnya. Okay, so kalau kita tengok ini, okay, yang ni kosong lah. Kosong dalam desimal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 jadi 1, 0. 9, 1, 1. 10, 1, 2. 11, 1, 3. 12, 1, 4. Okay, 15, 16, 17. And then bila nak 17, dia akan jadi 2, 0. Okay, so this is how the asas 8 works. Okay, so the value of the digit is determined by position in the number. Okay, sama juga dengan binary, sama juga decimal. Okay, the value untuk setiap digit ni bergantung pada dia punya position dengan dia punya weightage. Okay, so the position of each digit indicate the magnitude of the quantity and can be assigned by a weight. Okay, kamu boleh assign dia punya pemberat. Okay, so here kita ada dua, okay, untuk asas 8 kita ada nombor bulat dan nombor perpuluhan. Okay, first one you need to do is you need to identify lah kat mana dia punya octal point. Okay, titik perpuluhannya. Okay, from this octal point, then after that you can put the weight lah, pemberat untuk setiap position. Okay, so yang ni 8 kuasa 0, 8 kuasa 1, 8 kuasa 2 sampai 8 kuasa n. Okay, after the nombor perpuluhan. Okay, for the nombor perpuluhan we started with 8 negatif 1, 8 kuasa negatif 2, 8 kuasa negatif 3 sampai 8 kuasa negatif n. Okay, so in an octal whole number it has weight 8 power of 0 equal to 1, and the weight is increased from right to the left by power of 8 and decreased from the left to the right by power of minus 8. Okay, and the best part here is it is a convenient way to express binary number and code, okay, by using 3 bits binary boundary. Okay, means that kamu boleh directly convert daripada okay, contoh saya bagi kamu examples.
Okay, given that you have this value. Okay, dapatkan dalam asas 8. How to do that? Macam mana nak buat? Okay, dia ada dua cara. Okay, cara pertama, this is the longest way to do it. Okay, mula-mula daripada base 2, kamu tukarkan dia kepada base 10. Okay, so once kamu dah dapat base 10, kamu tukarkan dia kepada base 8. Okay, ini cara yang sangat panjang. Ada 1-2 step kamu nak kena tukar buat number conversion. Okay, method kedua, cara yang kedua, okay, kita pakai 3-bit binary boundary. Macam mana nak buat? Okay, mula-mula kamu identify, okay, kamu boleh directly tukar base 2 terus ke base 8. Macam mana? Guna 3 bits boundary. How this 3 bits boundary works? Okay, mula-mula identify dulu mana dia punya least significant bit. Okay, so this is a least significant bit. Okay, started from here. Okay, kamu buat setiap group ada 3 bit. Okay, so this is 1, 2, 3. Okay, kamu jadikan dia sebagai satu group. Okay, so 1, 2, 3, saya jadikan dia sebagai satu group. 1, 2, 3, saya jadikan dia sebagai satu group. 1, 2, 3, saya jadikan dia another group. Okay. Lepas kamu dah jadikan dia lepas kamu dah dapatkan dia punya 3-bit boundary, lepas tu kita nak buat apa pula? Okay. What you need to do here is kita buat dia punya weightage. Okay, kita dapatkan dia punya weight. Okay, yang ni adalah 1, 2, 4. 1, 2, 4 and this one was 1, 2, 4. Okay, lepas tu nak buat apa? Darablah dia punya weightage. Okay, yang ni sebab yang ni 0 tambah 2 tambah 1, 3. 4 tambah 2, 6 tambah 1, 7. 4 tambah 2, 6 tambah 0, so 6. So this is the jawapan dalam asas 8. So jawapan dia adalah 6, 7, 3, base 8. Okay, by using the 3-bit boundary. Okay, kalau kamu guna cara satu ni pun kamu akan dapat jawapan yang sama, tapi dia punya makan masa yang lama. There is a longest way lah to do it. Okay, so better, okay, we get a 3-bit boundary. After that, dapatkan dia punya weightage. Okay, so this is your octal digit and this is the binary equivalent lah. Kalau kamu tengok sini, kalau kosong, okay, binary equivalent is 0, 0, 0 lah. Okay, kenapa 0, 0, 0? Kalau kamu tengok ni, 0, 1, 2. So semuanya dapat 0. Untuk 1, okay, 1, 2, 4, yang ni je dapat 1. So that's why it's a 1. Okay, untuk 2, 1, 2, 4, yang ni je dapat 2. Okay, untuk 3, 1, 2, 4, macam mana nak buat 3? 2 kena tambah dengan 1 lah. 2 tambah 1 dapat 3. What about this one? Untuk represent number 4, so 4 lah. 5, 4 tambah 1. 6, 4 tambah 2. 7, 4 tambah 2 tambah 1. Okay. Another contoh. Okay, kamu ada this nombor dia. 1, 0, 0, 1, 1, 1, 0, 1, 0. Tukarkan dia ke dalam asas 8. Macam mana nak tukar? Okay. Grupkan dia kepada 3 bit per group. Okay, so this is a one group. This is the second group. And this is the third group. And then dapatkan dia punya octal digit. Okay, dengan darab dengan dia punya pemberat. So yang ni 1, 2, 4. So that's why you get 2.
1, 2, 4, 4 tambah 2 tambah 1. So that's why sama dengan 7. 1, 2, 4, only 4 ada 1. So that's why dia 4, 7, 2. So, okay. Any question? Yang ni kita dah buat dah daripada octal nak tukar kepada binary. Binary ke octal pun sama, octal ke binary pun sama. Contoh kamu ada macam ni. Okay, saya tulis 5, 3, 4 asas 8. Nak tukar kepada asas 2. Macam mana nak buat? Ada dua cara. Okey, cara pertama, tukarkan dulu base 8 kepada base 10. Lepas tu base 10 tukar pula pergi ke base 2. Panjang cara ni. Okey, cara kedua, buat 3-bit binary boundary. How to do it? Okey, kamu ada 3 grup ni, 4, 3 dengan 2. Okey, kamu buatlah. 1, 2, 4. 1, 2, 4. 1, 2, 4. Okey, so setiap ni ada 3-bit boundary. Okey, 4. Macam mana nak dapat 4? 1, 0, 0. 3, 0, 1, 1, 5. 1, 0, 1. So kamu dah dapat asas 2. Okey, daripada octal pergi ke asas 2 directly gunakan 3-bit binary boundaries. Okay. So this is how to convert lah daripada binary ke octal, daripada octal ke binary. Ada soalan tak? Okay, kalau tak ada soalan, okay, we move on to the next slide. Okay, so this one here is octal to decimal conversion. Okay, kamu nak tukarkan daripada octal ke nombor decimal. Okay, sama juga dengan sebelum-sebelum ni, apa yang kita buat sama dengan binary. Nak tukarkan octal ke decimal, okay, kamu darab dengan dia punya pemberat. Okay, contoh 2, 3, 7, 4 asas 8 nak tukar ke asas 10. So, apa kamu kena buat? Dapatkan dia punya pemberat. Okay, so this 8 kuasa 0, 8 kuasa 1, 8 kuasa 2, 8 kuasa 3. Okay, so kamu darabkan dengan dia punya pemberat. 2 darab dengan 8 kuasa 3, 3 darab dengan 8 kuasa 2, 7 darab dengan 8 kuasa 1, 4 darab dengan 8 kuasa 0. Okay, and then you sum them up and you will get 1, 2, 7, 6 base 10. Okay, which is dapatkan dia punya weightage, terus dapat dia punya apa ni kita panggil dia punya decimal number. Okay, so this is how to do lah. Okay, daripada octal ke decimal. Okay, next, daripada decimal to octal. Okay, conversion. Macam mana nak buat? Similar to the one that we did in binary number. Okay, kita bahagikan kepada dua kumpulan. Satu untuk whole number, nombor bulat. Satu lagi untuk fractional number. Okay, untuk whole number kita guna repeated division by 8 method. Okay, which is you need to divide it by 8. Okay, bahagi dengan 8 sampailah kamu punya quotient kosong. Okay, once kamu dah dapat quotient kosong, okay, so the remainders, okay, you take the remainders and get the octal representation. Okay, so the first remainder is set as a low significant digit and the last remainder as a most significant digit. Konsep sama macam tukar binary tadi ya, kan? Ya, konsep dia sama dengan binary tadi. Okey, contoh. Okey, convert the decimal number 359 to octal. Okey, so kita bahagilah. Bahagi dengan 8.
Okay, and then once the quotient sama dengan kosong, and then you will take the remainder. Okay, kalau payah, contoh kalau macam ni, sebab yang ni kamu tak ada calculator kan? Okay, nak buat bahaginya sikit punya payah. So, apa kamu nak buat yang ni? Okay, kamu boleh darab dia punya weightage. Okay, kamu tahu, okay, 8 kuasa 0, 8 kuasa 1, 8 kuasa 2, 8 kuasa 3. So, yang ni 8, yang ni 1, 8, 8 kuasa 2 is 64, 8 kuasa 3 is 5, 1, 2. Okay, and then tapi kalau yang ni pun masih lagi, kalau ikutkan saya masih lagi payah jugalah kamu nak dapat. Kenapa? Sebabnya kamu tahu, okay, walaupun kamu tahu, okay, 5, 1, 2 dah lebih, kamu letak kosong. Okay, sekarang ni daripada sini kamu nak darab berapa ni? Nak darab 4 ke, nak darab 5 ke? Dah payah. So, apa yang saya suggest? Okay, kamu ada 359. Okay. So, 359 decimal nak tukar kepada base 8. Okay, tak ada calculator nak tolong. So, apa yang kamu buat? Boleh buat. Nak tukar directly guna weightage? Boleh. Tapi, kamu kena nak dapatkan dia punya ni tadi. Pemberat yang dia punya nak kali dengan pemberat ni yang kamu tak tahu macam mana nak dapatkan. So, yang ni pun masalah juga. So, apa yang saya suggestkan kat sini, okay, once you get this number here, 359 base 10, so kamu tukarkan dia dalam binary dulu. Sebab yang ni senang sikit. Okay, 64 and then you have 128, 256, 512. Okay, so 5 dan 12, okay, saya tulis kat bawah ni lah ya. Okay, 256, 128, 64, 32, 16, 8, 4, 2, 1. Okay, 512 definitely not lah sebabnya kamu nak 359 saja. So, dah out. 256, okay, yang ni perlu. Okay, so kalau 256 campur dengan 128, yang ni dah lebih. Okay, sebab yang 37. So, yang ni definitely kamu letak kosong lah. Okay, so 256 campur dengan 64. So, kamu dapat 320. 320. Okay, 320. So, 320 kamu nak lagi berapa ni? 320 tolak dengan 359. Belum. So, kamu nak lagi 39 je lagi. Okay, 32. So, tinggal lagi 7, betul tak? 4 tambah 2 tambah 1 dapat 7. Okay, so yang rest kamu letak kosong. Okay, lepas tu dah dapat base 2, nak buat apa? Nak tukar kepada base 8. Buat apa? Bahagikan dia kepada 3 group. Okay, darab dengan dia punya weightage. Weightage yang baru lah ini ya. Sebab kita bahagikan dia kepada 3 group. So 1, 2, 4. Yang ni pun 1, 2, 4. Yang ni 1, 2, 4. So kita tengok 4, 2, 1. Yang ni 7. Yang ni 4, 4, 5. Sama tak? Okay. Okay, that is the way lah. Kalau diberi daripada decimal, tukar octal. Okay, so better saya suggestkan kamu dapatkan dulu dalam bentuk apa ni? Binary. Once kamu dah dapat binary, baru kamu dapatkan dia punya octal. Okay, sebabnya kamu tak ada calculator. Kalau kamu ada calculator, another story, kamu boleh terus buat macam ni. Okay, divided by 8 method. Kau boleh bawa tu. Yang Apa? basic. Harap-harap boleh basic punya. Tak. Kita tengoklah nanti macam mana. Okay, saya kena tanya penyelaras dulu. Alright, so sekarang ni, next. Ada soalan tak sebelum kita pergi ke fractional punya number ni?
Kalau ada latihan nanti bolehlah bagi-bagi kan. Boleh praktis. Sebab nak kira Okay. tu manual. Sebab tak apa, nanti at the end of the slide ni rasanya ada dia punya latihan. Okay, baik. Terima kasih Doktor. Okay, sama. Alright, so next kita nak tengok decimal to octal conversion tapi untuk fractional number. Okay, sama juga. Yang ni, okay, since kita nak tukar kepada fractional number, so kita guna multiplication by 8 method. Okay, dia sama juga dengan yang binary tadi lah. Binary tadi, multiplication by 2 method. But this one here, we use a multiplication by 8 method. Okay, so multiplying the decimal number by 8, repeating multiplying each resulting fractional part by 8 until the fractional product sama dengan kosong. Okay, once you dah dapat fractional product sama kosong, take the carries and perform the octal number. Okay, so the first carry product is set as a most significant digit and the last carry as a least significant digit. Okay, contoh tadi 0.3125 to octal. Okay, kalau darab ni mungkin kamu boleh buat terus. Okay, yang bahagi tadi yang payah sikit. Okay, so 0.3125 darab 8, so kamu akan dapat 2.5. Since yang kat sini fractional product masih lagi tak sama dengan kosong. Okay, saya bagi tadi ya. Tadi kan saya bagi kepada 3 bahagian kan. Okay, so this is a fractional product. So this is the multiplication, this is the carry. Okay, since fractional product yang ni, okay, hasil darab dekat dia punya nombor puluhan masih lagi tak kosong, so kamu darab kat sini lah. Bawa kat sini, and this one become the carry. Okay, darab lagi dengan 8, 0.5 darab 8, so kamu akan dapat 4.0. Since this one is kosong, so kamu stop. And now, yang ni kamu nak dapatkan, jadikan dia punya octal number. Okay, macam mana nak buat octal number? Kamu tahu yang ni MSB, and this is a least significant digit. Bukan MSB ya, D. P tu untuk bit, D untuk digit. Okay, so the jawapan is 0.24. Okay, kalau kamu perasan, yang ni sama dengan tadi betul tak? 0.3125. Sama dengan yang kita buat masa binary tadi. Okay, 0.3125. Okay, so sekarang ni, kamu dah dapat yang ni. 0.0101. Okay, this is a base 2. Kamu nak tukarkan dia kepada base 8. Macam mana nak buat? Sama juga. Kita buat 3-bit binary. Okay. So yang ni mula-mula kita kena identify dulu. Sebab yang ni ada perpuluhan, betul tak? Okay, kalau saya letakkan sini ya. Okay, kamu ada 0.0101. Okay, yang ni perpuluhan ya. Okay, kita start daripada titik perpuluhan ni. Okay, 1, 2, 3, 1 geng. Okay, yang ni ada perpuluhan ya. 1, 2, 3, 1 geng. Yang ni macam mana? Yang ni ada seorang je ni. Tak cukup. Okay, kamu tambahlah lagi. Kosong kat belakang dia. No problem. Okay, so yang ni 1 geng. Okay, lepas tu nak buat apa? Dapatkan dia punya weightage. 1, 2, 4. 1, 2, 4. Okay, darabkan dia punya weightage. Yang ni 4. Okay, yang ni 2. Macam mana yang ni? Yang ni kita letak kosong je lah kat depan ni. So, jawapannya 0.24 base 8. Betul tak? 0.24 base 8. Betul. Okay, so kamu dapat benda yang sama. Okay, so this is a binary to octal conversion. Okay, kita dah buat dah tadi sebenarnya tadi. Okay, so ini recap balik. Okay, daripada binary nak pergi ke nombor octal. So mula-mula buat apa? Break the binary number into 3 bits group ataupun 3 bits boundary. Okay, starting from the least significant digit. Okay, or least significant bit. Sebab ini binary bit lah, bukan digit lah.
and replace each 3-bit binary with equivalent octal number. Okay, contoh, convert the binary number 110101 to octal. So apa nak buat? Okay, separatekan dia, buat 3-bit boundary. Okay, yang ni dia punya 3-bit boundary. Darab dengan dia punya weight. Okay, pemberat. 4 tambah 1, 5. 4 tambah 2, 6. So that's why kamu dapat 6, 5, base 8. Okay, another examples. Okay, convert 1010011 ke octal. Sama juga, okay. Dapatkan dulu least significant bit. Okay, yang ni least significant bit 1, 2, 3 buat satu group. 1, 2, 3 buat satu group. Yang ni ada satu je. So Tambah kita buat kosong-kosong. tambah kosong-kosong kat depan. Okay, letak pemberat. Okay, darab dia punya pemberat. Yang ni 1, 1, 2, 3. 3. Okay, yang ni dia punya jawapan. Okay, kita habiskan octal dulu. Lepas tu kita stop. Malamkan kita sambung dengan apa ni? Hexadecimal. Malam pukul berapa sambung, Doktor? 8? Malam pukul 8, 10 boleh tak? Sebab saya nak kena hantar anak saya pergi taekwondo dulu. Lepas isyak. Ke lambat sangat? Ke kita nak habiskan sekarang, lepas tu malam kita tak payah buat?